Assalamualaikum, saya Afiq Kentang. Hari ini kita nak main game Break In yang kedua. Sebab sebelum ni kita dah main yang pertama punya. Yang pertama tu dia punya ending pun ingat-ingat lupa. Last kita lawan boss tu je, lepas tu dah habis. So yang ni kita ada yang kedua pula. So tanpa membuasa, jom kita main game Roblox. Bukan plop-plop. Okay, so inilah dia. Kita punya karakter pisang, pisang bongkok. Oh, ni origin ending finale update out now. Dia update. Sekarang yang kita pernah main, oh ni dia punya story recap. Kita pindah rumah baru. Ada announcement. Lepas tu kita protect each other. Lepas tu kita lari masuk dalam longkang. Lepas tu kita bunuh Scary Larry, dia punya boss. Update sekarang kita tak tahu apa benda yang baru. Jomlah kita naik. Oh, aku kena tinggal. Nak ikut. Ni break in yang kedua dia kata. The camping trip has been a disaster. Oh, kita bawa balik camping lah ni. Tersesat. Apa hal kereta aku dah lain? Sudah. Kereta aku dah jadi robot pula. Apa dok munya? We need shelter. Maybe there's some nearby. Okay, tak apa. Kita ikut je ramai-ramai ni. Oh, dia boleh heal aku. Oh, dia heal aku. It's healing. Get indoors. Cepat. Oh, kena petih. Ish. Mana je kita nak pergi ni? Teruk sangat. Oh, dengar sikit. Oh, peti. Kitchen. Power rebooting. Ada benda. Ada duit. Hei, budak. Ada apple. Biskut. Ada biskut. Ada duit. Semua benda kita dapat. Memang jadi kita yang makan. Dalam ni. Tepi. Duit. Biskut. Duit. Okay. Itu saja. Gelap. Gelap lah. Itu bukan topeng. Secret evil. Ni dia punya apa? Dia punya tempat. Dia punya villain base. Alamak, villain dia ada kat apa? Ada guard dog. Kata kena lawan. Kita kena lawan. Break in 2. Okey. Buka lagu tu, bawah ada sound. Ya Allah. Toyon. Toyon warna merah. Oh, boleh buka kan? Oh, your energy is draining. Dah terbuka pula. Train at the gym. Oh, kita boleh. Boleh training. Dekat luar ada barang. Ada kunci. Apa benda ni? Oh, kita kena praktis. Kena pergi training. Oh, tak pula dia orang. Biar dia orang training. Boleh training juga. Satu. Dua. Tiga. Dah mengah. Ni apa benda? Tuado feeding. Find Tuado in his kennel. Feed him his favorite food. Uncle Pete wants you to defeat 3 bad guy. Kenapa game ni dah jadi macam lain pula? Oi, yang kat situ dah berlawan. Tak menunggu langsung. Dia max level berapa? Penat juga jadi kuat. Broadcast is starting on TV. Oh, breaking news. Ada live. Ada orang buat live stream. Afiq Kentang. Evil news. Oh, ingat kau apa benda?
Breaking news. I repeat, breaking news. Scary Larry punya badan hilang. Scary Larry's body has gone missing after his defeat. Ah sudah. Dihidup lagi. A few weeks later there has been a break-in at our secret evil base. Ada aku ke depan tu. Group of noobs. Mak, ada pagi aku noob. We are preparing three waves of backup. The first wave of backup is leaving now. Oh, scary me. Ni bini dia. bini siapa? Scary Larry. Siot. It's in the kitchen. If get to the middle room. Okay. Aku dekat tengah-tengah lah ni. Kitchen. Weh, tak kelakar lah. Aku tak boleh keluar. Weh, nasib boleh. Dia datang. Dia datang. Tu dia. Weh, ramai. Weh. Ramai sang. Oh. Weh, kuat gila semua. Gila. Salah ke putih, angka putih. Oh. Oh, dapat duit. Angkat duit. Hai. Dah makan 2 pizza. Good job. Aku dengan yang tu buat damage paling banyak. So kita kena bersenam lagi lah. Get training for wave 2. The door downstairs have opened. Sekejap ni nanti kita fast forward. Dia start. Weather improvise. They improve. Less hail and ice outside. So dia dah tak hujan ribut. Dah kurang. Okay. Betul. Kita nak dapatkan setengah lagi. Dia pun sama tengah tekan lah. Dia dah 3 lah. Aku nak juga. Lajunya dia lawan kat situ. Aku nak lawan juga. Sekejap. Dah level 3. Dah cukup kuat dah ni. Aku dah ready nak lawan. Sini kau. Mari aku sobat kau. Kuatnya. Robot memang betul kuat. Dia ni usan. Macam lagi kuat. Duit. Lawan. Kita datang ambil kita duit je. Yo. Ramai now. Boleh tak boleh? Bahaya. Jauh aku dah letak sikit. Air tu kasih kita tu. So dekat sini boleh praktis punya kaki sekali. Macam gitu je. Kita jalan-jalan je, lepas tu dia naik sendiri. Biarlah dia tumbuk dekat belakang sana. Yang penting kita memang betul kuat dah. Spring cleaning. Kita dapat achievement. Jadi dia dah jadi macam cartoon sikit. Dia jadi suruh kita macam training. Nak kalahkan enemy baru boleh training. Kalau tak sebelum ni kita macam kena lawan dia macam gitu. Tu. Dia nak datang. Dia nak datang dah. Get to the middle room. Tuado ni lah anjing tadi. Kita dah jadikan dia tu. Kita punya... Dapat duit. Datang. Sudah. Siapa ni? Detektif! Tolong detektif!
Oh, ni sakit ya. Kuatnya. Kuatnya. Uncle Pig kena stun. Tua ada pun kena stun. Ni dia buat apa je pakcik tu? Lama sibuk dia datang tiba-tiba ke. Lama sibuk dia datang tiba-tiba terbang. Oh. Kerja dia buat. Tua ada dia pening. Is help tu aduh. Loh. Ni buat apa? Berarti buat apa? Kita boleh upgrade. Oh. Eh kejap. Mana dia nak duduk? Kejap. Ada makanan tak? Tahu. Depel. Dia. Dah betul lapar dah ni. Ada apa ni? Strongest apa? So test discover this weapon is the strongest for purging. So kita kena cari cakar ni. Mana nak dapat eh? Oh. Oh, baseball bat kita lagi better daripada crowbar tu. Okay. Oh, legendary nampak. Dia dah beritahu lah. Eh, kita beli pokok kot. Dah habis. Semua benda aku beli. Lagi training. Training tu macam ni. Lama eh game dia. Sekarang game dia lain sikit. Oh oh, ada iklan, ada iklan. Experiment 9 on Scary Larry in progress. Hah. Apa ni? Experiment apa ni? Oh sudah, literate tak ada. Oh sudah, tak ada literate. This the power has gone out. Oh jom kita tengok. Find the generator outside to turn on the power. Oh. Oh, semua dah ada pergi kat luar dah. Okay. Ada lagi ke barang yang dekat luar tu? Ada generator power. Oh. Oh, kita boleh berlari. Eh, dia tolak 5 tu. Apa? Kita punya nyawa banyak. Kita beli apple tadi. Makanan kita banyak lagi. Okay dah. Cukup. Yang lain tu suruh dia settle. Okay. Jom. Kita masuk dalam. Ni apa benda kopok ni? Kopok tu aku tak tahu dia buat apa. Dalam main ni ada benda ke? Oh. Nak tu kena 4 strength. Okay. Pam. Tapi kita dapatkan lagi satu lagi strength. Oh, tapi kat sini tempat dia bergaduh. Oh, enemy dia tak ada dah. Lah. Mana ni? Ada apa? Oh. Ada apa? Okey. Apa ni? Breaking news. Apa benda? Weh, asal pakcik tu sado sangat. Kau tengok tu. Sadonya. Nama dia apa? Big Bill Clinton. Sado gila pakcik tu. Dan jambannya ada apa? Ada tu kot yang tadi tu. Uncle Pete dah tak ada apa-apa. Kita jalan dekat atas. Okay, kita training lagi. Lari je kot. Ada apa ni? Bin. Apa ni? Ada duit. Diorang tengah bergaduh dekat bawah tu. Tak apa. Kita mengantau. Lima per enam pages. Oh ni dia punya tu. Dia punya plan.
boleh terjun tak dari atas ni? Eh, ada full damage tu. Jom. Pak. Bantai dia. Pioi. Scary. Aduh, 11. Ciduk aku. Dah tak ada dah. Sikit lagi. Tapi kita boleh makan kopok. Ada lagi tak? Kopok semua dah habis tu. Tinggal air je. Air yang hijau ni apa ni? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 40, 45. Ui, tak cukup duit tu. Wave 3/3 complete. The base belongs to us now. Aku nak pergi angkat berat. Nak dapatkan strength 4. Nanti kita nak buka yang pintu kat dapur tu. Mamat tu ada elektrik. Sudah. Bini dia datang. That's enough. You brat have annoyed me for too long. Korang dah sakitkan hati aku untuk lama dah. Aku marah. Oh, sudah ada laser. Yes. We're breaking it and taking over my base. Kita dah buat tempat ni jadi kita punya. But now it's time for you to see what I have been working on down here. Sudah. Ada Gorgon nak keluar daripada sini. Gorgon apa ada kat dalam tu? Tak nak lah. Dia dah masuk dulu ke? Tak nak. Tak boleh training, Mat. Semua dia tutup. Alah, tak nak, kita masuk juga. Lepak. Aku ready. Dengan udah apa dalam ni? Ada tu sampah lagi ni. Tak tahu ada benda kan. Apa ni? Relay item. Dia suruh kita cek barang. Bateri. Kat luar. Tak ada benda. Buka. Dah ada buka dah. Jom. Wei. Ada tu lah. Denim. Boleh beli makanan. Cek kat situ. Apa benda? Kunci. Apa ni? Kunci rahsia. Kunci mana ni? Dah tak kunci dekat mana? Sudah. Mama. You have trained quite well. Probably not enough to defeat me though. Alamak. I'm impressed by your food supplies. Training kita kena training 4 lah. Mine is stronger however. Alah. You do have armor though, impressive. Tak ada armor. You have assembled a good NPC team. This might be harder than I thought. Boleh tak? Bila boleh lawan dia ni? The bridge is collapsing. Go, lawan. Get far away as lava pipe situ. Hey, come back lagi. Apa kau buat tu? Bantai. Tak ada ketuk. Boleh.
Tak tahu aku ada kunci ni untuk apa. Oh, dia berjoget, dia berjoget, dia berjoget, dia berjoget. Peng. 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 Alah, biasa je boss dia tak adalah susah mana. Wait, mana datang? Mana datang tiba-tiba ada tu? Give, give, go. Threatening the key on her back. Oh, dah ada pusing, okay. Buat mak, okay. Begitu ada air, nyawa kita banyak, jangan risau. Ah, yang kat situ apa apa kerja? Oh, situ pun ada berkeluar eh. Alahai, ada member kita dah mati dah. Lagi sikit lagi, nampak? Robot pisang takkan kalah. Memang kena ketuk makcik. Tak ada kan? Dia terkejut. Terkejut kan sekejap kita nak joget. Nak berjoget kan? Dah minum air. Dah minum air. Jom berjoget. Jom. Aduh, kena. Ayuh kena keluar jarum. Itu jarum ni. Sing. Bang. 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 Lay. Okay, dia dah mabuk, dia dah mabuk. Ah. Ketuk. Ewah. Wah, baik, dia naik balik. Kali ni kita kena laju. Senang, dia kata kita lemah. Dia punya nyawa yang tinggal satu tu. Kita minum air, kita minum air. Lagi laju, lagi laju. Apa dekat tile tu? Weh. Dah. Bisa? Dia terkejut nak? Dah ada apa benda ni? Aku nak tahu ni. Makin laju lah tu. Wey, lari. Lagi. Wey, dia jatuh. Bukan. Dia jatuh tadi. Ah, dah. Bye-bye. Ada setengah. Boleh pula macam tu. Dia tengah keluar je. Lagi last. Dalam ni ada. Oh, dalam ni makanan banyak pokok ni. Oh, you think you have beaten me? You thought. Sudah.
susu. Adalah susah mana? Dia elak yang ni je. Selagi dia tak aim aku. Wait, hey, wow, wow, wow. Wow, wow. Walau. Sini kau. Uncle Pete, tolong. Yo. Anjing, go. Sepi, go. Eh, nampak? Tenang. Tenang je. Oh, dia dah heal aku. Thank you. Aku tak boleh heal dia. Wei, apa dia tu? Itu je. Ah, mampu kau. Oh. Dan tu nak kalahkan dia. Oh, sudah. Bukan lagi. Sini. Bila lajunya. Aduh. Tanggi. Lawa. Di sini. Oh, sebaru. Wey. Aku tak nak mati. Oh, dia pula kena. Dua. Tiga. Oh, ambil kau. Yes. Dah menang. You win. Robot dia gosak. Mana tu? Oh. Dia nak larikan diri. Aku mabuk. Jangan larikan diri. Mana nak lari. Dah. Dia naik kereta, dia tinggalkan kita. Habis kita macam mana? Days until next purge. Oh. Kiranya update lah ni. Oh, nanti dia update kot game ni. Lagi 8 hari ke senja tu. Nanti dia update. Break in 2. Alright, so sampai situ sahaja video kita kali ini. Kita dah bantai makcik. Dia punya bini. Kita dah menang. Lepas tu dia larikan diri. Memang penakut punya makcik, ya. So, terima kasih semua yang dah tengok video. Jangan lupa untuk like, subscribe and turn on notification. Tung. Kita jumpa next video. Bye bye. Eman, tutup kamera. Cepat tutup.